Okay. So the subtopic, hari tu saya ajar apa? What type of variation is that? What Direct type? variation. Yes, direct variation. Today inverse variation. Dia inverse. So hari ni tak banyak, tak lama. Homework saya bagi pun sikit je. So hopefully you can siapkan within the class. Okay. Inverse variation is the second type. Okay, the first type, jenis yang pertama direct variation. Type kedua, jenis kedua inverse variation, and lastly is combined variation ataupun joint variation. You have to know all these things sebab ada dalam IGCSE sehingga SPM. SPM ada benda ni. So meaning that saya dah ajar sekarang, next cikgu-cikgu awak later memang dia tak sentuh dah lah benda ni. So you have to remember all the concept. Okay. Same goes to the direct variation. Dia ada keyword dia. Inversely proportional. Dah tengok ke? Dah study? Okay, kalau hari tu direct. Fizik belajar. Dah belajar kan? Kalau direct, dia cakap direct. Kalau inverse, so dia cakap lah keyword dia. Dia sebut perkataan ini inversely proportional ataupun dia cakap various inversely. Okay. So you know that this thing is inverse variation. Asalkan dia ada perkataan inverse. Inverse. Hari tu ada perkataan direct. So jenis dia direct. Sebab apa benda ni penting? Sebab kita nak tahu location, okay, kedudukan of our K. Kita punya K tu. Kita punya constant. Okay. Direct variation, K berada di sebelah lagi variable. Kan? Betul? Masih ingat? Betul. Okay, for this inverse variation, okay, let's say I have dua quantity. Ni contoh Yep. Okay, contoh saya ada dua quantity. Contoh. So saya akan guna unknown. So let's say I have quantity A and B. And it said that A varies inversely to B. Okay. Varies inversely to B. So, kita mula-mula step pertama, kita akan gunakan symbol variation. Still remember symbol variation like this. Okay. We use the variation symbol. Okay. Bila kita guna simbol, dia akan jadi A varies inversely to B and dia akan jadi varies inversely to 1 over B. Okay. So this is the general form. Okay, bentuk general bila kita guna this symbol of variation. Okay, bentuk dia. Dia kena ada 1 over another quantity. Dia dalam bentuk fraction. Okay. Bila kita dah dapat bentuk macam ni, kita dah relate dia dengan symbol variation. We had perform this general form. Okay. Kita akan letak K. So dia akan jadi, what do you think? Where is the K now? Dia akan jadi apa? 1 K over kat mana? BK. 1 over BK. Okay, bila kita nak maksud saya macam ni. transform.
So macam mana Taib? A equal to 1 over B, lepas tu K sebelah dia. Macam K 1 sebelah over B. B times K. Okay, salah kat situ. Sebelah fraction. K Okay, sebelah fraction. kita akan kita tak nak guna dah simbol ini sebab kita nak cari constant. Bila cari constant, kita kena guna simbol equal. Okay, so dia akan jadi A equals to K over B. Okay, nampak tak? Boleh tak? So bila awak dah dapat bentuk macam ni, awak boleh calculate K terus. Okay, kita boleh calculate K, konsep macam biasa direct variation. Faham tak ni? Yang lain tak respon pun biar je lah cikgu awak ni cakap seorang-seorang Faham tak ni? Faham. Ada apa nak tanya at this stage? Tak ada. Tak ada Yang tak ada. Lepas tu bila exam mulalah tak boleh nak buat. Okay, itu satu. I straight move to the example. Okay, here. Okay, it said that M is inversely proportional to R. So this is our keyword. Inversely proportional. So you know that benda ni adalah inverse variation. Ni dia punya general statement. Macam direct variation. Okay. Daripada general statement ni lah, kita akan kira K dulu. We need to find K. Then, barulah kita boleh kira dia ni, soalan A dan juga soalan B. Siapa nak bagi tahu saya macam mana nak buat mula-mula? Try. Produce yang ada simbol. Okay, dia akan jadi macam mana? Relationship. Dia punya, jadi M M inversely proportional to inversely, okay. simbol Inversely. inversely Okay. 1 over R. Okay, good. 1 over R. Okay. Now, we want to put equal sign which is ada K, right? So, dia akan jadi macam mana? Betul. Hemraj, next. Hemraj, are you here? Hemraj. Teacher? Next. Jadi macam mana? Tak pasti cikgu. Tak pasti. I baru explain this thing. Tak dengar ke? Next. Next Farhan, next. Tolonglah dengar betul-betul saya ajar. Aduh, hai. Okay, next. So jadi M M is equal to K over R. M equals to K over R. Okay, good. Okay, lepas tu step kita nak buat apa? Cari constant. Cari kita punya Constant. constant. Sekejap, kenapa ramai left the meeting ni? Bila saya pick up panggil dah ramai left the meeting. Dah isi attendance left pula the meeting So we want to find the constant, our K here. Okay, we want to find K here. So, nak buat macam mana? Kita guna apa? Information yang ada. Okay, so kita akan substitute dalam information yang ada ni. Dia akan jadi apa? 9 bersamaan dengan 9 equals to K over 4. Then K kita adalah 36. 36. Okay,
Now kita dah akan dapat kita punya general formula. Untuk kita calculate A dengan B, kita dah dapat general formula kita. M equals to 36 over R. Then we can use this thing untuk substitute dalam soalan A. Soalan A cari apa? M when R equals to 2. So dia akan jadi macam mana pengiraan kita? M Okay. bersamaan dengan M sama dengan 36 36 over per 2. per 2. Two. Sorry. 2. Okay, sebab dah masukkan nilai R. So dia jadi apa? 36 bahagi 2. 6. Oi, 36 bagi 2. 18. 18. Okay, B. B macam mana? Dia akan jadi macam mana? Substitute terus, dia akan jadi macam mana? Sekarang nak kira R. So, macam mana? M sama dengan 3. So, 3 sama dengan 36 per R. 36 over R. Then, calculation. 3R equals to 36, right? So, R equals to 36 over 3, which is R? 36 bagi 3? 12. Okay, that's it. Faham? I think I had explained it slowly at the very first concept here. Ni ha. Ni, saya dah explain dah kat sini. Okay. Already explained here. So you have to find this form yang ada K. Kenapa dia dalam bentuk fraction? Sebab kita tengah belajar inverse variation. So jangan jawab tak pastilah dekat saya bila saya dah explain it slowly. Yang lain boleh grab tak? Boleh. Boleh. Okay, tu satu. Okay, now you calculate it for me here. Cepat. I give it like 2 minutes. Y is inversely proportional. Ni be aware to the cube of X. Not cube root cube. Mengira ke tak tu? Ni buat tak tahu je macam tengok Netflix je saya tengah mengajar ni. Mengira ada calculator, ada pegang pensel, kertas semua. Mengira ke tak tu? Tengah buat. Buat. Dah habis kira dah? Dah. Okay. Dia tak adalah super tricky sangat benda ni. Sebab cube je pun. So mula-mula kita akan relate dengan symbol of variation, right? So dia akan jadi macam mana? Y inversely proportional. Inversely proportional to 1 over? Over
X 1 cube. over square root. X cube. Cube root x square, x cube. X cube. X cube. X Okay, 1 over x cube. Then from this form, kita dah nak calculate, kita tak boleh guna simbol. Okay, calculation kita akan relate dengan equal sign. So dia akan jadi y equal to k 1 over. over Aku Dah tak ada 1, dah tak ada 1 sebab kita pakai ini equal sign. Kita terus masukkan k. Okay, k over x cube. Faham tak ni? Aduh, hai. Okay, after that, we use this, apa benda ni? General information to calculate k, right? So, dia akan jadi guana. Dia akan jadi 4 equals to k over 2. 2 je. 2 cube. cube. 2 cube. Don't forget the cube. Okay, sebab formula kita establish ada k ni, dia ada cube. So, what is our k right now? 32. Okay, 2 power of 3 apa? 8 kan? So, 8/4 k is 32. Then, our general formula untuk kira soalan A dan B, general formula kita adalah y equal to 32 over x cube. Okay, now you can calculate A, you can calculate B. So, soalan A cari y. Okay, so dia akan jadi y equals to 32 over 3. hello, 3 ke 1 power of 1. 1. Ya Allah. Ay, 1/3 pula dia jawabnya. So jawapan akhir apa? Y berapa ni? 32. 32. Okay, B. Soalan B cari X. Bila Y sama dengan half. So it's going to be 1 over 2 equals to 32 over X cube. Tapi soalan nak X alone. X ekor je. Bukan X ada power. Okay. So jadi macam mana ni? Bawa X ke sebelah. Kita buat linear equation. Okay, macam biasa 1 over 2. Okay, 1 over 2 x cube sama dengan 32. Then Bawa 1/2 pergi belah sana jadi 32 darab 2. so x cube sama dengan 32 darab 2 apa? 64. 64. Then nak cari x sahaja sama dengan cube root 64. cube root of 64. Then x equals to berapa cube root 64? 4. 4. Okay, 4. That's it. Faham? Faham. Okay, ini kalau dalam bentuk ayat. Okay. And okay, this is my last example for today. Ni dia bagi macam ni. Okay, dia dah tak bagi dalam bentuk ayat untuk general statement. But sekejap. Safra, boleh mute tak Safra? Okay. Dia tak bagi dalam bentuk general statement tapi dia bagi dalam bentuk table. Ini yang famous dalam SPM SPM like this. Kalau variation dalam bentuk table yang famous lah untuk general statement dia. Siapa boleh bagi tahu saya general statement dia macam mana sebenarnya? Ini ayat penyata menyatakan benda ni adalah inverse variation. Okay, cube root of x. You know that satu quantity adalah y, another quantity cube root.
Okay, cube root of x. Okay, itu satu. Kita nak cari k, we have to use the general statement. Okay, sekarang apa maksud table ni? Siapa boleh bagi tahu saya? X sama 8. General Y sama statement dia? Okay, general statement dia bila y sama dengan 1, x equals to 8. 8. Ha. Sekarang soalan A nak cari. We have to fill up this one. We have to fill up this one. Right? Betul. Kita nak cari. So nak fill up kita yang ni lah general statement dia. Okay, mula-mula kita akan guna simbol variation. Dia akan jadi y inversely 1 over Cube root X. okay, cube root x. Then we transform it untuk cari k. It's going to be y equals to Okay. k over cube root, bukan square root bukan cube, bukan square root, cube root. Okay, k over x. So macam nak cari k sekarang? Guna Y bersama 1, X Y. bersama 8. Okay, Yes. so dia jadi macam mana pengiraan dia? 1 sama Satu. dengan K K over over cube root 8. cube root of 8. What is cube root of 8? 2. 2. Okay, 2. So k equals to 2. Okay, itu baru ni. Kita tak kira lagi ni. Ini. Sekarang soalan pertama nak fill up dalam kotak tu, table tu. Kita nak cari y. Okay. We want to find what is y. General formula kita jadi macam mana sekarang? Y sama dengan 2 2 over cube root 27. 27? General. X X, lah. Ni. Kita tak substitute lagi. So kita nak cari y. Kita kira y sama dengan 2 over cube root. Cube root siapa? 27. 27. Yes, 27. Sebab given here nilai x adalah 27. So 27, apakah cube root 27? 3. 3. So jawapan kita y sama dengan 2 over 3. okay, 2 over 3. Ataupun you can give it into decimal. So dah dapat kat sini, the first one is 2 over 3. Okay, secondly, kita nak cari x. Nak cari x. So, dia akan jadi macam mana? 1 over 2. 1 over 2 equals to K over 2 over 2 over cube root X. cube root X. cube root x. Okay, dapat sini kita boleh solvekan one by one. Jangan takut nampak dua-dua bentuk adalah fraction. It's just a fraction. So we bring it one by one. I want to move this thing to the other side first. So it's going to be Cross cube. multiplication. Tak cross pun tak apa. Buat linear equation biasa je. Okay. Cube root x 1 over 2. Cube root x equals to 2. 2. Okay. Lepas tu, saya nak tinggalkan dia ni seorang-seorang. I bring 1 over 2 to the other side. Jadi apa? 2 times 2. 2 times 4? 2 times 2. 2 times 1 over 2 jadi 4. Yes. 4. Then, soalan nak x alone. Bukan cube root x. So, Bawa cube root ke sana jadi cube. bawa cube root ke sana jadi apa? Cube. Cube root juga? Tak, cube. Cube. Okay, good. So, dia akan jadi 4 cube. What is 4 cube? 64. 64.
64. That's it. So we get 64 here. Faham? Faham. Ada apa nak tanya saya for this calculation? It tested, okay, at this stage, bila dia dah involve set, square root, cube root, it tested all your linear equation yang belajar sejak form 1. Kalau tak tahu bila nak, kau tak tahu benda ni, cube root pergi belah sini jadi apa, habislah. Memang low basic knowledge maths, memang susah lah nak grab, okay. So that's all for today. Untuk example inverse variation, yang penting you have to know all these things. Okay? You have to know from the formula, we put the symbol of variation, and kalau inverse variation, dia dalam bentuk fraction K kat atas as your numerator. Okay, not the denominator. Kalau direct variation yang saya ajar hari tu, last week, K dekat mana? Sebelah B. K sebelah B je, bukan dalam bentuk fraction. Okay, I hope that makes sense and boleh masuk dalam apa? Dalam minda awak yang awak belajar hari ni.